Kerajaan Sarawak menyasarkan mampu meraih pendapatan negeri sebanyak RM15 bilion menjelang tahun 2025. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jari Tun Openg berkata kerjasama dengan setia usaha kewangan negeri Sarawak sebagai satu pasukan diperlukan bagi menjayakan tujuan berkenaan melalui matlamat dan idea baru. Target saya untuk 2025 ialah RM15 bilion. You and I have to work hard. That is our target. I don't know whether we can achieve or not. Time will tell. But if you have new ideas, you have certain target, we work together as a team to achieve that target. I wish you all the best and good luck to achieve that target. Sekian. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan program Team Building Pejabat Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak bagi tahun 2023. Hadir sama Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugat Embas dan Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak, Dato' Sri Dr. Wan Liz Osman Wan Omar. Dalam pada itu, Abang Johari juga memaklumkan terdapat tiga faktor yang perlu dipatuhi dalam pengurusan kewangan, iaitu penggunaan, consumption, pelaburan investment dan simpanan saving. These three must always be in our mind. Kalau satu saja kalah salah, then your cash flow will be distorted. If you really look after these three component, you won't be bankrupt. Ini cara kita. Dan alhamdulillah kita dah sampai 11.9 billion. Congratulations to SFS for your contribution. Sebelum ini, Abang Johari berkata Sarawak mencatatkan hasil pendapatan sebanyak RM11.9 bilion bagi tahun kewangan 2022 sekaligus melepasi unjuran sebanyak RM10.2 bilion yang disasarkan.